dan Datuk Yang Ketua Puan Seri mengenai itu universiti kita. Sebab ada 25 minit lagi dah Tan Sri. 25 minit lagi dan mengenai itu masalah pengajian tinggi. Datuk Yang Tan Sri, walaupun kelabakan ada mengatakan kita tidak boleh soalkan anggaran belanjawan. Ini anggaran, memang anggaran. Tapi dengan krisis ekonomi dan kemerosotan akan ikut beberapa bulan lagi, kita memang misalnya dari segi itu pendidikan. Pendidikan dapat 45.51 bilion. Adakah peruntukan sebesar ini kita dapat itu diberikan kepada Kementerian Pelajaran dan juga Kementerian Pengajian Tinggi? Kerana Kementerian Pelajaran mendapat 31.4 bilion ringgit, walhal Kementerian Pengajian Tinggi mendapat 14.11 bilion ringgit. 14.11 bilion ringgit. Ini memang satu peruntukan yang besar, 24% daripada belanjawan kita, daripada bajet kita. Dan di sini kita tak tahu sama ada peruntukan ini dapat dilaksanakan. Sebab itulah kelabakan mestilah tahu, pihak kerajaan patut memberitahu kepada kita apakah kajian semula ke atas peruntukan seumpama ini. Dan kita pun melihat daripada itu hujah-hujah yang berhormat Ibu Timur pun ada sentuh dan ramai lagi ada sentuh mengenai itu Times Higher Education US World University Rankings. Dan itu malangnya lah itu Malaysia tak termasuk 200 universiti ke atas. Tak nampaklah di sini. Yang nampaknya itu yang tertinggi sekali, saya tak silap saya, itu UM lah tu. Tak cukup itu, memang tak cukup. Dan di sini Datuk Tan Sri, di walaupun saya setuju, kita mesti wujudkan universiti Malaysia di Malaysia itu ikut keadaan sosial, keadaan masyarakat kita, ikut negara kita. Memang kita mesti wujud, tapi kita tak boleh mengabaikan apa tafsiran orang mengenai Malaysia. Karena kita memperuntukkan wang begitu banyak bagi pendidikan. Tiap-tiap tahun dalam lebih satu dekad ini, kita memperuntukkan hampir 25% daripada bajet. Dan ini sebab itulah kita mesti mengambil kira ranking orang juga. Mengapa kita tak boleh masuk ke lingkungan 100 universiti yang terbaik di dunia? Memang terpenting sekali. Dan di sini saya hendak mencadangkan supaya kita tidak ada campuran politik di dalam universiti-universiti kita. Misalnya lebih 20 buah universiti IPTA kita tu, lebih 20 buah, dan kita tak bolehlah campur tangan politik terutamanya daripada UMNO. Arau sentiasa dan juga Kuala Krau. Kuala Ruan. Terima kasih. Terima kasih sahabat saya daripada Kepung. Apabila Yang Mohamad nak kaitkan campur tangan di IPTA di negara kita, saya rasa kedua-dua pihak terbabit, pembangkang dan kerajaan pun. Tapi dalam keadaan sekarang, kalau Yang Mohamad ikhlas, biar pandangan dan hala tujuan Yang Mohamad itu didasarkan pembahasan kepada kedua-dua pihak. Saya dah tengok rasional keikhlasan memang. Yang Mohamad. Tak cukup masa dah kata. Tadi sebut Kuala Krau. Terima kasih Kepung. Itulah jangan sebut. Sedap-sedap duduk. Sebenarnya pengalaman saya juga sebagai pemimpin pelajar di Universiti Kebangsaan. Kehormatan PAU pun biasa datang ke Universiti Kebangsaan.
memang ada pemimpin-pemimpin pemangkang bergerak untuk sama-sama berkempen untuk apa tu Majlis Perwakilan Pelajar Universiti. Dan ini kenyataan, kalau pemangkang boleh, kenapa pula pihak kerajaan dikatakan haram masuk ke universiti? Apa pandangan Datuk Tan Sri Yang Dipertua? Itu daripada itu graduan daripada UKM kan? UKM sekarang tak dapat Apex sebab itulah graduan tu tak begitu pandai. Apex berhilang. Kurang-kurang saja. Ya, naib chancellor dia itu Sharifah Hafsah tu, Datuk Sharifah Hafsah tu pergi dah nak minta Apex tu dengan hujah-hujah yang cantik, yang baik, yang lantang tu. Tapi malangnya USM yang dapat. USM yang dapat. Itu pun satu perkara lagi mengenai Apex kita ni. Nah, dan di sinilah saya hendak mencadangkan supaya kedua-dua pihak daripada pembangkang ataupun daripada itu pihak kerajaan, jangan kita campur dalam hal ehwal universiti-universiti kita. Dan cukuplah satu kali itu, saya tak sebutkan dia. Cukup, itulah kalau kerap kali macam tu, Apex tak dapat langsung. Nah, saya pun ada cadang supaya Apex jangan bagi satu universiti sajalah tu. Patut kita kira semua. Kerana UM pun ada banyak sumbangan. UKM pun ada buat baik juga. Eh? Dan banyak lagi universiti, jangan bagi satu universiti dia kata UKM pun sama. Pihak itu Timbalan Menteri di situ dia kata kita tak boleh mengabaikan USM kerana USM tu dia di sudut yang utara tu kita tak nampak sangat. Tapi USM ni hebat. Hebat dia kata tu. Dia, jadi Timbalan Menteri mesti memperfikirkan semua universiti mesti diberi peluang. Karena bila kita dapat Apex, peruntukan tu tambah. Peruntukan tu tambah. Ini memang tak adil. Memang tak adil. Saya berharaplah pihak kerajaan mesti mengkaji semula. Apakah dasar Apex ini? Bagi satu universiti, takkan UM tak baik? Ha. Ini banyak faktor lah yang mewujudkan satu universiti yang cemerlang. Banyak faktor. Lembah pantai. Saya bangun nak beritahu lembah pantai berdiri di belakang. Apapun Tuan Haji Pertua. Kalau macam tu saya minta laluan dulu. Bagus hujah daripada Kepung ni. Saya agak Kepung pun faham yang sebenarnya. Apex yang dibetul, tu adalah betul ni, patut accelerated program for excellence. Dia bukan suatu pengiktirafan kepada mana-mana institusi pengajian tinggi. Tapi saya sukalah Kepung punya pantun tadi. Kepung pantun tu pasal mis, kucing tak ada misai, saya bagi Kepung satu pantun lah. Baik-baik menebang jati, biar rebih jangan tumbang. Baik-baik mencari pengganti, biar lebih jangan kurang. Setuju Kepung? Lembah pantai Datuk belum. Datuk Pertua. Kepung, lembah pantai Datuk belum lagi sekaligus. Terima kasih Tuan Sri Yang Pertua, terima kasih Yang Berhormat Kepung. Saya ingin menanyakan kepada Yang Berhormat, baru-baru ini Kementerian Pengajian Tinggi telah mengubah tarikh pilihan raya kampus. Kalau dahulunya, tadi Yang Berhormat sebut tentang gangguan daripada pihak kerajaan dan juga pembangkang. Dahulu pilihan raya kampus diadakan secara serentak. Sekarang diasing-asingkan dan universiti-universiti lain akan diadakan pilihan rayanya tahun depan pada bulan Januari. Adakah Yang Berhormat bersetuju bahawa sebab utama diadakan, dilengah-lengahkan tarikh pilihan raya kampus ini adalah untuk memastikan redanya sentimen terutamanya tsunami politik 8 Mac dulu supaya lebih lama, lebih kuranglah pengaruh pembangkang di kampus. Terima kasih. Datuk Tan Sri, saya memang setuju. Itu memang dia kerana ada tsunami politik. Ada pihak yang tertentu dia takut juga tsunami ini tidak akan menjejaskan keadaan dan fikiran dia ke